Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam. Saya selaku pengurus Pilihan Raya Kecil Dewan Undangan Negeri N45 Galas, dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan Pilihan Raya Kecil Dewan Undangan Negeri N45 Galas yang diperolehi ialah bagaimana berikut. Nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Abdul Aziz bin Yusof dari Parti Barisan Nasional memperolehi 5,324 undi. Zulkifli bin Muhammad dari Parti PAS memperolehi 4,134 undi. Jumlah undi yang ditolak ialah 132. Majoriti 1,190 undi. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang telah ditindih perpuluhan yang terdekat ialah 83%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa ahli Dewan Undangan Negeri yang telah dipilih bagi bahagian pilihan raya N45 Galas ialah Abdul Aziz bin Yusof dari Parti Barisan Nasional yang dimaklumkan.